Isra Mi'raj bid'ah, taksiyah bid'ah, jabat tangan selesai sholat bid'ah, doa bersama bid'ah, tidak ada pada zaman Nabi. Bos, jangan dia ceramah pakai mic. Karena pada zaman Nabi tidak ada mic. Pembaharuan. Zaman Nabi tak ada mikrofon. Padahal saya ceramah tak ada mikrofon pun boleh, tapi nak mikrofon buat ini suatu bid'ah pasal buat. Mai ceramah naik kereta, satu bid'ah pasal buat. Ni dalam masjid ni, zaman Nabi tak ada kapet. Apa kata pasal buat? Tambah ni. Ni backdrop belakang ni lagi tak ada. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Merreact TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada Anda semuanya semoga baik-baik saja. Oke, teman-teman ya. Di sini ada sebuah ceramah, ada Ustadz Dasat Latif. Beliau berasal daripada negara Indonesia yang sering-sering berceramah di Malaysia dan juga menjadi salah satu Ustadz lawak, Masya Allah. Dan juga ada Dr. Ramazah, teman-teman. Pasti teman-teman daripada negara Malaysia tahulah siapa Dr. Ramazah ini. Tempatnya di negeri Perlis, mengkritik atau menegur kepada Ustadz Dasat Latif, yang dimana Ustadz Dasat Latif ini dikatain atau dikatakan sebagai Ustadz pelawak yang tidak tahu apa-apa tentang sunnah atau bid'ah. Wah, ini terlalu melampau, teman-teman ya. Ini pasal atau bab yang dibahas tentang bid'ah tentunya. Kalau jangan sikit-sikit bid'ah, tahlil bid'ah, maulid bid'ah, khaul bid'ah, qunut bid'ah dan lain sebagainya. Ustaz tidak terima dengan kalimat itu. Kalau semua bid'ah, emangnya Anda yang punya surga? Bagus. Kalau semua bid'ah, mikrofon bid'ah. Ada banyak. Ini masuk akal. Tapi hal itu dikritiki oleh Ustadz Dr. Ramazah bahwa Ustadz yang satu ini tidak paham apa itu bid'ah. Wow, gila. Oke, sebelum kita mendengarkan ceramah kali ini, seperti biasa saya Merreact TV ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini, untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri berselawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua, senantiasa memberikan syafaatnya juga kepada kita di yaumil qiyamah nantinya. Oke, seperti apa videonya? Jom kita simak bersama-sama. Let's go. 3. Ini juga sesungguhnya menceritakan sejarah Nabi. Supaya apa? Supaya kita bisa tahu dari kisah-kisah itu, kita bisa meneladani Nabi. Maka saudara-saudaraku yang tidak mau maulid silahkan, tapi jangan menuduh kami yang maulid ini orang yang sesat. Ini banyak anak-anak sekarang hidupnya lebih banyak bikin dosa, tiba-tiba hijrah. Modal jenggot, celana jingkrang, langsung semua bid'ah. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, taksiyah bid'ah, jabat tangan selesai sholat bid'ah, doa bersama bid'ah, tidak ada pada zaman Nabi. Bos, kenapa Nabi, zaman sahabat, zaman Nabi, zaman tabi'in tidak ada maulid? Kenapa? Mereka hidup sesama dengan Nabi, mereka dekat dengan Nabi, mereka lihat secara langsung Nabi, mereka tahu sendiri sejarah hidup Nabi, mereka tidak perlu diceritakan. Kalau kita yang sudah 1400 tahun pasti lupa sejarah Nabi, maka ini pentingnya maulid. Maka yang baik, silakan Anda tidak mau maulid, tapi hargai saudaramu yang mau maulid. Betul, masuk akal. Ini hanya alasan. Tegas ya. Kau tidak pernah sama Nabi. Saya bilang, dek, kalau kau tidak pernah pada sama Nabi, sini kau dulu. Tolong sampaikan sama itu ustadzmu, jangan dia ceramah pakai mic. Karena pada zaman Nabi tidak ada mic. Ini bid'ah ini, bos. Ini bid'ah ini, bos. Ya, saya. Bid'ah ini, bos. Itu soal mic yang berkaitan langsung dengan ibadah. Sini kau. Pernah tak Nabi bayar zakat pakai beras? Pernah Nabi pakai zakat pakai beras? Berarti Bapak harus pakai kurma sama gandum. Berarti orang yang bayar zakat rakyat Indonesia pakai beras itu bid'ah. Ayo, Nabi dari Madinah ke Mekah umroh zaman itu pakai apa? Pakai apa? Pakai unta. Maka datanglah sampean
Pergi umroh naik pesawat itu bid'ah. Tidak ada pada zaman Nabi. Maka silakan dari Pemakasan. You pergi Makkah pakai onta, 17 tahun sudah sampai. Maka saudara-saudaraku, mari saling menghargai. Silahkan yang mau maulid laksanakan dengan sepenuh hati, dengan semeriah kemampuan kita. Yang tidak mau maulid silahkan tidak usah maulid. Dan kalian yang tidak mau maulid jangan mengatakan yang tidak maulid mereka sesat. Saling menghargai, aman persoalan. Zaman Nabi tak ada mikrofon. Padahal saya ceramah tak ada mikrofon pun boleh, tapi nak mikrofon buat ini suatu bid'ah pasal buat. Oh kita nak buat bid'ah tak boleh, dia buat tak apa. Saya betul. Perlukan pembaharuan. Zaman Nabi tak ada mikrofon. Padahal saya ceramah tak ada mikrofon pun boleh, tapi nak mikrofon buat ini suatu bid'ah pasal buat. Mai ceramah naik kereta, satu bid'ah pasal buat. Ni dalam masjid ni, zaman Nabi tak ada kapet. Buat tak pasal buat. Tambah ni. Ni backdrop belakang ni lagi tak ada. Oh kita nak buat bid'ah tak boleh, dia buat tak apa. Tu yang jadi nak jadi panjang tu. Jadi para ulama kena bincang apa masalah, apa sebenarnya ta'rif bid'ah ni. Supaya dia fix. Supaya dia dalam masa yang sama agama terpelihara, tetapi invention, inovasi dalam kehidupan mesti berterusan. Manusia tak boleh jumud, orang Islam tak boleh jumud, takkan nak perang pakai panah ya. Orang dah buat macam-macam senjata canggih. Takkan orang Islam, penceramah Islam nak menjering sampai keluar kengkong ni, orang dah buat macam-macam sound system yang ada. Dia dalam mengimbangi antara menjaga keaslian agama dan keperluan inovasi dalam kehidupan, dan di dalam juga menjaga pihak-pihak yang juga sering membuat amalan tambahan dalam agama, sama ada sengaja atau tidak sengaja, yang akhirnya berkembang menjadi bahan agama. Maka para ulama, kebanyakan mereka, ramai mereka menulis bab bid'ah ni. Bukan benda ni, bid'ah ni zaman lah kita dengar, dulu tak pernah. Yang ni semua merepet orang yang tak pernah tahu tentang perbahasan agama. Kita bagi kat dia 2 kupang, dia pergi main jauh-jauh kerana ini bukan bidang ni. Perkara ini dibahaskan dalam agama. Ada dibahaskan dalam agama. Hampir kitab-kitab hadis, hampir semua kitab hadis ada bab larangan melakukan bid'ah. Bukhari, Muslim, semua ada. Okey. Apa perbahas? Saya akan sebut tarikh-tarikh orang lain juga secara adil, tapi saya akan sebut yang Al-Imam Syatibi rahimahullah, dan kemudian saya akan hurai dia, dan saya akan bagi tahu juga tarikh orang lain supaya ia adil. Ta'rif yang terkenal bagi bid'ah ni ialah ta'rif Syatibi. Walaupun ada ta'rif orang lain lagi, ta'rif Syatibi. Perkataan jelas bid'ah kita kena tahu ini ada dalam Quran, maksud benda ni tak pernah ada contoh sebelum ni. Benda yang ikhtira' syai'in la ala misal, buat satu benda yang tak ada contoh sebelum, dinamakan bid'ah. Ma kuntu bid'an minar rusuli, aku ini bukan bid'ah di kalangan rasul. Quran kata, qul, katakanlah pada Nabi, maksudnya sebelum aku dah ada rasul. Semua benda baru boleh dinamakan bid'ah. Kalau orang buat kuih yang tak pernah orang buat, kita kata ni kuih bid'ah, benar. Dari segi language, dari segi linguistiknya, dari segi bahasanya, benar. Arab memang kata, sebab tu orang yang pandai dia panggil mubtadi'. Mubtadi' ni ada mubtadi' agama tak boleh, tapi orang yang lain daripada benda agama boleh. Allah Ta'ala memulakan semua ni. Sebab tu badi'us samawati wal ard. Badi'us samawati daripada bid'ah. Badi'us samawati wal ard. Okey. Apa kata Al-Imam Syatibi? Pasal Imam Syatibi ni terkenal lah. Pasal Malaysia ni negara maqasidus syariah. Kan? Semua cakap, di Putrajaya pun cakap maqasid. Cuma dekat pilihan raya ni semua lupa tak cakap lah. Tapi maqasidus syariah. Dan Syatibi ni terkenal kerana dia satu orang yang membahaskan tentang maqasidus syariah dengan panjang lebar dalam kitabnya Al-Muwafaqat.
Asy-Syatibi ada satu kitab lain yang sering digunakan dalam perbincangan dalam bab bid'ah ini, iaitu kitab dia nama Al-I'tisam. Dalam Al-I'tisam, Asy-Syatibi datangkan satu tarikh. Sekali saya akan pergi pula pada tarikh imam-imam lain, khususnya di dalam mazhab Syafi'i. Asy-Syatibi kata, bid'ah itu tariqatun fid dini mukhtara'atun tudahi syar'iyyata yaqsudu as-suluku 'alaiha al-mubalaghata fit ta'abbudi lillahi subhanahu wa ta'ala. Yang dikatakan bid'ah itu tariqatun fid din mukhtara', jalan di dalam agama yang direka. Jalan tu dalam agama, cara beragama yang direka. Tudahi syar'iyyata, yang dia itu menyerupai syariat. Dia kena jalan dalam agama. Kalau jalan raya ke, jalan nak buat lain, jalan nak buat kuih, jalan cara nak buat mercun, yang tu tak masuk. Bid'ah tambah kapcai pergi jadi motor besar kan. Banyak bid'ah yang dibuat, tapi dia bukan kan orang Melayu. Kancil tetap kancil, dia nak pergi jadi Mercedes macam mana? Dia tambah tayar bagi besar lah, kita tengok jadi serabut. Kan. Tapi tak apalah, kita kata bid'ah, tak apalah. Bid'ah bukan tariqatun, bukan fiddin, kan? Jalan dalam agama. Pasal apa dia buat? Tujuannya orang yang buat tu yaqsudu bisuluki 'alaiha. Tujuan dia buat itu, tujuan dia melakukan berjalan melakukan itu al-mubalaghatu fit ta'abbudi lillah, berlebih-lebihan nak mengabdikan diri kepada Allah. Masya Allah. Itu tujuannya, itu benar dah. Kalau dia buat satu jalan yang mana dia, saya nak ringkaskan, dia tidak bertujuan untuk melebih diri dalam ibadat. Contohnya, saya bagi faham lah. Kita ni lepas semayang asyak, baca Quran satu juzuk tiap hari. Member kata, hang ni bid'ah ni. Tiap-tiap hari lepas semayang, aku lepas asyak baca Quran satu juzuk. Kita kata saya tak bid'ah, sebab aku tak ada niat kata ada fadilat pahala lebih kalau baca satu juzuk lepas asyak, bukan lepas zuhur, bukan lepas subuh. Aku tak pernah kata. Cumanya lepas asyak aku free, lepas zuhur sekali nak masuk kerja. Jadi itu masa yang aku ada. Dia jalan juga, ibadat juga, tapi dia tidak menyatakan itu adalah penentuan agama. Itulah, kalau buat macam tu pahalanya lebih. Dia tak kata. Hanya kelapangan diri dia. Dan dia tak petua kat orang, tuan-tuan, kalau nak baca Quran, hendaklah lepas asar satu juzuk. Dia tak kata. Pasal apa kau baca? Aku free masa tu. Macam kita kata, pasal apa ustaz kalau mengajak, main mengajak hari Rabu tu pun Khamis ke? Sunat kau mengajak hari Rabu Khamis? Tak, hari lain saya tak free. Malam tu saya free. Jalan dalam masuk juga, tapi dia tidak bermaksud dengannya satu peribadatan kepada Allah dengan cara itu. Cuma itu hanyalah wasilah. Ruang itu tidak dianggap bid'ah. Tuan-tuan faham ni? Jalan di dalam agama, at-tariqatun fid din, jalan dalam agama. Kalau jalan selain daripada agama, teknik senaman yang baru, orang tak nama bid'ah agama. Sekali saya akan buat contoh banyak. Orang Melayu, saya selalu buat contoh. Orang Melayu, mari nak raya aja buat ketupat. Ketupat ni ada ke dalam sunat berketupat dalam hadis Nabi? Tak ada. Adakah makan ketupat bid'ah pada apa? Pada hari raya? Tak. Kerana tak ada siapa pernah kata sunat buat ketupat. Tak pernah siapa kata. Cuma orang Melayu dia syok makan ketupat hari raya. Yang tu saja. Jadi artinya, selamat itu tidak ada kaitannya dengan sunnah, maka benda itu bukan bid'ah. Seperti itu ya. Pemahamannya seperti itu. Artinya, jika tidak ada sunnah menggunakan mikrofon, maka itu tidak termasuk sebagian daripada bid'ah. Misal, kenapa dikatakan bid'ah? Tahlil. Itu kalau kita tahlil, teman-teman ya. Saya meneruskan pemahaman daripada Dr. Maza. Tahlil, apabila kita bertahlil astagfirullah, astagfirullah, la ilaha illallah, hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil, itu kan tahlil, dan hukumnya itu sunnah juga, dan itu tidak termasuk salah satu bid'ah karena isinya zikir kepada Allah. Yang dimaksud bid'ah kita tarik di situ, teman-teman ya.
Yang dimaksud bid'ah dalam bab ibadah, ritual khususnya yang tidak pernah dicontoh oleh Nabi. Itu teman-teman ya. Kalau saya salah, silahkan dikoreksi dan dikomen. Pi rumah Arab, dia jamu, dia bagi gula-gula. Jenuh kencing manis. Bahaya. Kita pun tak nak makan. Orang Melayu dia buat ketupat. Lepas tu dia buat nasi. Dia tak pernah kata disunatkan. Ini hanya jalan, bukan dalam, ini hanya jalan dalam jamuan. So then kita dapat keluarkan semua benda ni. Kita tak pernah kata disunatkan ada mikrofon, tak. Tapi kita kata dengan ada mikrofon, ada tujuan di atas mikrofon itu, bukan kerana mikrofon bizat, mikrofon itself, tapi kerana nak bagi suara dengar. Kalau orang dengar, kita tak payahlah suara saya kuat, kita beberapa orang pakai mikrofon apa. So kita dapat bezakan antara bid'ah dalam agama dengan perjalanan kehidupan harian. Yang inilah Al-Imam Syatibi rahimahullah, dia sebut dan dia telah bahagikan. So kita dapat kesimpulan apa benda? Bid'ah ialah jalan yang baru direka dan dianggap ibadah dengannya. Bid'ah. Adapun buat benda baru dalam urusan dunia tidak boleh dinamakan bid'ah. So dia kata tu awak siapa hampa naik kereta, awak tak mau naik unta, dah hampa lawan bid'ah sangat. Ini boleh menghina Nabi. Kerana bukan kita lawan bid'ah, yang lawan bid'ah ialah Nabi. Dan kereta tak termasuk dalam bab ni. Kedua, bid'ah tidak ada asal dalam syariat. Kalau ada asal, tak bid'ah. Satu orang nak sembahyang duha, dia tak bid'ah. Ada asalnya. Setiap kali waktu pukul 11 dia main sembahyang duha. Orang kata hang tak boleh setiap kali waktu 11 bagi injak-injak besar sikit. Kenapa tentukan pukul 9? Tak ada asal. Waktu 11 antara waktu duha boleh. Asalnya ada. Dan sembahyang duha itu sendiri ada. Dan bid'ah tujuannya nak mendekatkan diri kepada Allah. Tapi kalau dia buat benda tu bukan nak mendekatkan diri kepada Allah, tidak dinamakan dengan bid'ah. Pakai lebay, pakai baju jenis ni macam-macam, nampak macam baju Melayu. Adakah disunatkan macam tu? Tak. Ini jalan. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Masya Allah, luar biasa. Jadi kita paham betul teman-teman ya, apa itu makna bid'ah yang sebenarnya. Karena kita mengikuti kehidupan yang berbeda dengan Nabi. Kalau berkaitan dengan ibadah, itu kita tidak boleh merekayasa tentang ibadah yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi. Oke, kita bahas tentang zakat fitrah teman-teman. Zakat fitrah, dulu di zaman Nabi, zakat fitrah itu mengeluarkan zakatnya, Nabi itu menggunakan gandum dan kurma. Sedangkan kita menggunakan beras. Apakah itu termasuk salah satu bid'ah? Tidak. Karena yang dimaksud di situ adalah zakatnya yang wajib. Yang penting kita melaksanakan zakat. Entah zakat itu pemaknanya sangat luas. Zakat itu memberikan sedikit daripada harta kita. Entah itu beras, entah itu uang, entah itu kurma, entah itu gandum, itu boleh. Tidak bisa dikaitkan dengan bid'ah, teman-teman. Apa yang tidak disunahkan oleh Nabi, tapi kita makan, apakah itu termasuk bid'ah? Tidak. Yang dimaksud bid'ah di sini adalah roda hidup. Yang dimaksud bid'ah di sini adalah ibadah, ritual khusus. Ingat teman-teman, ibadah dan ritual khusus yang tidak sama dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi. Sholawat, zikir, boleh saja kita bersolat kepada Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, boleh, dan itu hukumnya baik sekali, sunnah. Tapi ritualnya itu yang tidak diperbolehkan dalam Islam. Seperti itu teman-teman ya. Kalau saya salah, please mohon dikoreksi. Dan itulah video reaction hari ini. Mudah-mudahan video ini menjadi video ilmu yang luar biasa buat kita. Jangan lupa buat teman-teman yang suka dengan video ini, silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, komen, dan share pada video ini. Dan jangan lupa di subscribe terlebih dahulu channel daripada Merreact TV ini. Baik, kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Diman maula liman nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita ketemu next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.